Ada satu kenyataan mengenai penjualan EDRA kepada konsortium asing dan kemudian YB Liu Chin Tong mengenai peruntukan Jabatan Perdana Menteri seperti yang dibahaskan semalam. Saya mulakan dahulu dan YB Chin Tong akan follow up. Saya rujuk saudara-saudari kepada satu kenyataan akhbar dan juga surat daripada speaker hari ini yang menolak usul tergempar yang difailkan. Saya telah memfailkan satu usul tergempar di bawah peraturan 18 untuk menangguhkan mesyuarat majlis pada hari ini untuk membahaskan satu usul tergempar seperti yang disenaraikan. If you recall, I've given an ample notice for an emergency debate today on the proposed sale of EDRA, which is a unit of 1MDB to a foreign consortium made up by the Chinese and Qataris company. Pada hari ini, Yang di-Pertua Dewan Rakyat memaklumkan bahawa usul itu ditolak seperti di dalam surat yang saya sertakan atas alasan isu ini telah dibincangkan semasa penggulungan oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan Kedua Datuk Seri Husni Hanazlah pada hari Isnin yang lepas. So I don't want to drag the issue further as far as the emergency motion is concerned, because by the standing order, the interpretation of the speaker is final. Yet I wish something as big as this actually have airtime in our Dewan, because it is an issue that will have a very long impact on the country and the public. Semasa penggulungan, saya telah membangkitkan isu ini dan memohon penjelasan lanjut daripada Menteri sama ada penjualan aset 1MDB ini kepada syarikat asing akan membawa kesan kepada tarif elektrik dan juga kesannya kepada industri tenaga tempatan. Jawapan Menteri mengesahkan beberapa perkara berikut. I don't know how many of you followed the debate on Monday, but basically there was a prolonged verbal exchanges on the sale. The minister's answers more or less confirm the following. Number one, bahawa kerajaan memang telah membuat keputusan untuk membatalkan had pegangan equity kepada syarikat asing untuk membolehkan bidaan syarikat asing yang lebih tinggi itu dipertimbangkan. I took it that the government confirmed that they have decided to do away with the foreign equity limits from the debate. Although he did not confirm whether or not a final decision has been made to award to the Chinese and Qatar consortium. But from the debate, it was very obvious that the government has made the decision to eliminate the foreign equity limit. Perkara kedua yang disahkan daripada jawapan menteri ialah perjanjian jual beli tenaga ataupun power purchase agreement bagi konsesi-konsesi di bawah EDRA dan 1MDB yang akan dijual kepada syarikat asing ini akan dirunding semula dalam tahun 2016 dan dalam tahun 2022. The PPAs are going to expire in 2016 and 2022, and the minister made specific reference that when it is up, it will be renegotiated with whoever is going to buy EDRA after this. Dan perkara ketiga, menteri memberi gambaran bahawa kerajaan cenderung untuk membenarkan syarikat asing mengambil alih aset-aset tenaga yang dimiliki oleh 1MDB. From the debate, it was very obvious that he was making a sales pitch that why government must allow these assets to be sold to 100% foreign-owned consortium.
So while he did not confirm directly, the whole speech was about justifying why government and 1MDB must allow assets to be foreign owned if the offer is higher than what TNB offers. Yeah. Jadi saya ambil kesimpulan bahawa kerajaan sebenarnya telah memutuskan untuk menjual aset-aset ini kepada syarikat asing. Kita hanya tunggu pengumuman saja. Kebimbangan utama saya, apart I have spoken quite consistently about my concern on the effect of allowing foreign companies to own assets in power industry. I have deliberated on the effect on the sustainability, on the effect of power security, and the effect on our local energy sector. But apart from that, my other main concern is the impact on the tariff. Kebimbangan utama saya, selain dari soal kedaulatan negara, bila mana sektor tenaga dibuka kepada syarikat asing yang akan membawa risiko ancaman kelangsungan bekalan elektrik. Selain daripada itu, saya juga bimbang apabila perjanjian jual beli tenaga PPA ini dirundingkan kembali dalam tahun 2016 dan 2022, kerajaan akan memberikan terma kewangan yang memihak kepada syarikat asing ini untuk membolehkan mereka mendapat kembali pulangan setelah membayar harga yang lebih tinggi daripada harga pasaran. The situation now, the foreign consortium is offering 2 billion higher than the market price. TNB is offering around 8 billion and the Chinese and Qatari consortium is offering 10 billion, 2 billion extra. I don't think anyone goes into a business to make losses, especially these foreign companies. Obviously, if they were to bid at a higher price, I think that is with the hope that they will be able to recoup and recover this investment in the future. Otherwise, their governments will not allow these companies to make loss-making investments in 1MDB. So when you pay 2 billion extra, obviously you would find means to recover that 2 billion in the future. This is where my concern is, because the power purchase agreements will be up for renegotiation in 2016 and 2022, and that means that there is a possibility and risk that these companies may be given generous terms in the new extended PPA in order to recover the 2 billion above market price that they are going to pay for these assets. Oleh kerana rundingan PPA ini adalah rahsia dan PPA tidak pernah didedahkan kepada rakyat, ada risiko besar bahawa syarikat asing boleh sahaja membida pada harga yang tinggi sekarang dan dapat membeli dengan harapan PPA yang dirundingkan semula kelak itu akan memberi terma harga elektrik yang lebih tinggi, tetapi rakyat tidak akan tahu. What will happen after this is that if they win, they can always renegotiate the PPA in 2016 and 2022, recover the overprice that they pay at the expense of the public because of the tariff, and we will never know because all PPAs are secret. All negotiations are secret. Kita tak tahu berapa yang akan dibayar, banyak mana tarif dan lain-lain, kerana kenaikan tarif itu akan diumumkan oleh TNB dan TNB tidak boleh mendedahkan berapa yang dia kena bayar kepada syarikat-syarikat ini setelah diambil alih oleh syarikat asing. Jadi ini satu bahaya yang besar kepada rakyat kerana kita berdepan dengan kemungkinan tarif elektrik yang tinggi
dan kita tak tahu pun sama ada ini disebabkan oleh penjualan kepada konsortium China dan Qatar ini, kerana kalau ada kenaikan elektrik yang akan umum dan akan menjadi tempat kemarahan rakyat adalah TNB, sedangkan TNB terpaksa membayar kadar yang lebih tinggi kepada PPA-PPA seperti PPA yang bakal dirundingkan kembali tahun 2016 dan 2022 ini. Oleh itu, saya yakin Datuk Seri Najib akan meneruskan juga penjualan aset ini kepada syarikat asing. I'm very confident by now, looking at all the answers and parliamentary explanations given so far, it is actually water under the bridge. Saya yakin kerajaan telah pun membuat keputusan untuk menjual aset ini kepada syarikat China dan syarikat Qatar. It is waiting to be announced. Dan melihat kepada jawapan menteri, saya tak nampak, nampaknya menteri sanggup untuk berdepan dengan satu lagi kontroversi politik dan juga kemarahan rakyat asalkan mendapat bayaran yang lebih untuk mengurangkan hutang 1MDB. Jadi untuk langkah seterusnya, kerana saya tak nampak kita boleh hentikan penjualan ini kerana keputusannya telah dibuat, saya menyeru supaya semua pihak yang terbabit dan terkesan, terutamanya kesatuan-kesatuan sekerja TNB dan juga kesatuan sekerja dalam sektor tenaga, untuk mula menjalankan kempen besar-besaran untuk memastikan rakyat mula faham kesan penjualan aset tenaga ini kepada rakyat, dan juga untuk memastikan peluang-peluang pekerjaan mereka tidak terjejas. I believe that the next step is for especially the unions from the energy sector, and the largest ones are TNB unions. I think TNB has 33,000 workers, and most of them are in one union or another. There are three unions in TNB, I think. I hope the unions can begin to do a nationwide campaign, at least to educate the public that when this decision has been done by government, the effects on our energy sector, the effects on the tariff, the effects on the public, the effects on the ability of our energy companies to compete in the future, to make sure that our energy sector remains in local controls in the future. Saya rasa hanya dengan tindakan sebegitu yang perkara ini boleh dipertimbangkan kembali oleh kerajaan. Jika tidak, I think they will bulldoze it, and by the time they negotiate the PPA next year and in 2022, things are really out of our hands because everything will be done secretly. Saya jemput YB Cintong dahulu, kemudian we can take question and answers. Terima kasih Saudara Rafizi. Saya ada dua item. Satu item ditulis dalam kenyataan berkenaan dengan parlimen. Saya cadang kepada Azalina semalam apabila beliau jawab dalam sesi JPM bahawa mungkin kita boleh adakan satu lagi struktur di belakang parlimen supaya pegawai-pegawai kementerian boleh di station di sana untuk sesi parlimen, dan lobi parlimen dibuka untuk media. Ini cadangan kami semalam, dan beliau kata beliau akan bawa kepada ketua pentadbir parlimen untuk pertimbangan. Isu kami ialah kami rasa ruang lobby ini adalah satu convention atau konvensi atau tradisi parlimen di mana-mana tempat, di mana-mana Westminster Parliament, bahawa lobby itu untuk media dan untuk perhubungan di antara ahli politik dan media, dan untuk makluman rakyat. Rakyat perlukan media untuk melaporkan berita-berita dari parlimen. Isu yang lagi satu isu lah tentang berapa hari parlimen bersidang.
Parlimen bersidang sebanyak 79 hari pada 2008. Pada 2009, Parlimen bersidang 72 hari. 2010, Parlimen bersidang untuk 83 hari. 2011, Parlimen bersidang 63 hari. 70 hari untuk 2012, 51 hari untuk 2013, 57 hari untuk 2014 dan untuk tahun ini sebanyak 61 hari. Cadangan kami ialah Parlimen seharusnya bersidang untuk 80 hari. Tapi jawapan kerajaan biasanya ialah bahawa bangunan sementara ini mesti memberi ruang untuk Dewan Negara juga. So tidak ada ruang yang mencukupi. Saya pagi ni saya cadang kepada Speaker Tan Sri Pandika, mungkin kita boleh guna bangunan-bangunan di sekitar Kuala Lumpur untuk Dewan Negara supaya Dewan Negara bersidang lebih banyak hari dan juga Dewan Rakyat boleh bersidang sekurang-kurangnya 80 hari setahun. Takwin Parlimen belum keluar lagi. Masih ada peluang untuk kerajaan dan untuk pentadbiran Parlimen supaya merancang ini. Salah satu cadangan ialah bahawa Dewan Negara bersidang di Istana Negara lama. Mungkin itu boleh diambil kira dan dipertimbangkan supaya kita memberi ruang kepada Dewan Rakyat dan juga kepada Dewan Negara supaya lebih banyak hari sidang kita boleh bersidang. Isu kedua ialah senarai pejawatan yang saya edarkan tadi. Biasanya senarai pejawatan tidak dibincang dalam Parlimen. Ramai tidak tahu ada senarai pejawatan dan kalau saudara-saudari minat boleh pergi ke website Parlimen, laman web Parlimen dan dapatkan di bawah risalat. Senarai pejawatan memberikan maklumat tentang gaji dan status pegawai kerajaan dan juga menteri-menteri di dalam kerajaan. Ada dua isu yang saya bangkit semalam. Satu ialah kenapa kita ada duta-duta khas dan juga penasihat-penasihat khas kepada Perdana Menteri yang mendapat gaji lebih tinggi daripada Perdana Menteri. Satu contoh ialah kalau saudara-saudari baca B06 muka surat 10 di mana pejabat penasihat Majlis Tindakan Persekutuan Negeri Selangor yang saya difahamkan adalah Ahli Parlimen Tanjung Karang Datuk Noor Omar. Dan gaji beliau ialah RM27,000 sebulan. Manakala gaji untuk Yang Amat Berhormat Perdana Menteri adalah RM22,000 sebulan. Juga, kalau saudara-saudari baca muka surat 9, di mana penasihat pembangunan keusahawan dan iktisas wanita, penasihat tersebut dapat juga gaji RM27,000 sebulan. Dan saya difahamkan penasihat tersebut ialah Dato' Sri Syarizat. Yang lebih dikenali dengan apa? I don't know. Itu soalan satu. Soalan kedua ialah dalam senarai pejawatan, kita dimaklumkan bahawa ada jawatan-jawatan yang berakhiri tempoh jawatan tersebut berakhiri tahun ini. Seperti Duta Khas Perdana Menteri ke Asia Timur yang merangkumi Jepun, Korea Selatan dan Taiwan. Jawatan ini, tempoh jawatan ini berakhir pada 31 Disember 2015. Saya difahamkan duta tersebut ialah Ahli Parlimen Bintulu Yang Berhormat Tiong. Kami nak tahu adakah jawatan ini akan dilanjutkan atau selepas tu beliau tidak boleh lagi guna gelaran duta khas. Ini bersama dengan Sami Velu, duta khas ke India dan Asia Selatan
dalam bidang infrastruktur, di mana jawatan beliau telah berakhir pada 31 Disember 2014. Juga dengan pejabat duta khas Perdana Menteri ke Republik Rakyat China, duta khas tersebut ialah bekas Menteri Ong Kating. Jawatan itu berakhir pada 31 Oktober 2015. So kami nak tahu adakah jawatan-jawatan tersebut akan dilanjutkan. Kalau tidak dilanjutkan, mereka tidak boleh lagi guna gelaran duta khas. Saya rasa duta-duta khas ni tidak diperlukan. Kita mesti kukuhkan Kementerian Luar Negeri dan bukan letakkan duta-duta khas ataupun penasihat-penasihat yang overpaid ambassadors, overpaid what they call advisors, who advises nothing. And I think we don't need them. Okay, kita sudah ada kerajaan, kita ada pelbagai jawatan, kita ada kerajaan negeri, kita tidak perlu penasihat dalam bentuk Nur Omar. Terima kasih. Soalan? Ya. The old building is actually, yeah, or actually at the back, I was just saying a tent, putting up another tent for like the lounge. Okay. Yeah, just so that it's minimum. Yeah, it can be. But I think that's why the main purpose is that we should open up the whole space for the media. That's our message. Yeah. Yeah. That's my concern, because it will set a precedent. If we begin to lift or play around with rules and regulation on the basis that it is one-off, then you can begin to apply the same rule to anything else in the future. There may be foreign investors who wants to get around our laws, and then government keeps giving one-off exemptions. That's why the decision to make a one-off exemption is in itself is very dangerous. For example, kalau contohnya kita bagi buat keputusan, one day you boleh mengedar dadah one-off. You know? Dan lepas itu macam-macam permohonan untuk one-off yang boleh. So, to me, his answer that it is one-off is an even bigger concern, that because it shows that there is no respect for the basis and reasons why these laws and regulations are put in place in the first place. For one MDB, anything can be sold at once off. The other thing is that when it is done on once off basis, it means that it does not have any policy framework that supports the decision. When you make a decision, for example, if you want to get rid of the equity limits altogether, then you must do it as a policy. If you want to liberalize, you liberalize as a policy, so that there is a strong policy framework supporting it. A one-off decision like this means, while the government accepts that there are strong reasons to maintain the foreign equity limit, yet there is a special case because that's the problem. So I'm in fact very concerned that they begin to have this one-off exemption for one MDB. I don't know how many one-off exemption they will give to one MDB after this. Anything else? Okay, the solution to the debt issue is to haul up everyone who is responsible for it and put them on trial. The solution to the debt issue, which Pakatan Harapan has repeated over time, is to close down one MDB, assess how much we have to bite the bullet in terms of losses that we will have to absorb because of the mismanagement, and then move on. What they are doing now is basically infect
affecting other good sectors and industries with the problem that started out with the mismanagement and alleged misappropriation of 1MDB. That's not a solution, because instead of just cutting the losses with 1MDB, what you do is that you begin to weaken and mess up other industries and sectors as well. So I understand that they have about 42 billion debts to pay, but that does not mean passing that problem to rakyat and the rest of the country in order to chip in to pay is a solution. Okay, terima kasih. Terima kasih, thank you.